awak tengok bangunan yang tinggi tu. Cuba teka tu bangunan apa? Tu parlimen tu. Pandai pun. Sekejap nak tanya, kenapa awak ajak saya datang sini? Kan cikgu suruh kita siapkan buku skrip tentang sistem pemerintahan negara kita. Itulah saya ajak atas sini supaya kita boleh tengok dengan mata kita sendiri. Bukan setakat melayari internet ataupun membuat kajian melalui guru-guru ke siapa-siapa ke. Jom. Malaysia merupakan sebuah negara persekutuan, iaitu negara yang melibatkan penggabungan negeri-negeri lain. Negara kita mengamalkan sistem pemerintahan demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan, di mana pemerintahan oleh rakyat atau wakil yang dipilih oleh rakyat dalam pilihan raya. Raja pemerintahan pula merupakan sistem pemerintahan beraja yang tertakluk kepada peruntukan perlembagaan negara. Di dalam sistem pentadbirannya, Malaysia mengamalkan dua peringkat, iaitu kerajaan pusat dan juga kerajaan negeri. Kerajaan membawa maksud institusi pemerintahan yang bertanggungjawab menggubal dan melaksanakan dasar sesebuah negara. Pentadbiran negara persekutuan diketuai oleh Yang di-Pertuan Agong. Baginda mengetuai tiga badan utama kerajaan, iaitu badan perundangan atau legislatif, badan eksekutif dan badan kehakiman. Ketiga-tiga badan kerajaan ini masing-masing mempunyai tanggungjawab serta peranan yang berbeza. Kerajaan pusat berkuasa sepenuhnya ke atas badan perundangan, badan eksekutif dan badan kehakiman. Legislatif ialah badan kerajaan yang menggubal undang-undang dan menyuarakan kehendak rakyat. Manakala parlimen merupakan majlis pembuat undang-undang atau legislatif. Terdapat dua jenis parlimen yang wujud di dunia ini, iaitu unicameral dan bicameral. Unicameral merujuk kepada jenis parlimen yang mempunyai satu dewan sahaja. Bicameral pula merupakan parlimen yang mempunyai dua dewan atau disebut juga sebagai dui dewan. Badan legislatif di kebanyakan negara adalah dui dewan, misalnya di Malaysia, yang mempunyai dua dewan, iaitu Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara. Di dalam sistem parlimen, legislatif merupakan badan tertinggi dan bertanggungjawab untuk melantik eksekutif. Parlimen juga boleh dirujuk kepada bangunan atau tempat di mana penggubal undang-undang duduk bersidang. Ia merupakan satu terma yang biasanya diguna dalam negara Commonwealth. Satu elemen penting yang diamalkan oleh negara demokrasi ialah sistem semak dan seimbang, di mana setiap cabang kerajaan, perundangan, eksekutif dan kehakiman diberi kuasa untuk menghadkan cabang kerajaan yang lain. Secara teorinya, dalam sistem ini tiada satu cabang kerajaan pun boleh mempunyai kuasa mutlak dalam pentadbiran sesebuah negara. Setiap cabang kerajaan ini berkuasa untuk menyemak cabang-cabang yang lain untuk memastikan kuasa diagihkan secara seimbang dan sama rata di antara ketiga-tiga cabang kerajaan tersebut. Okey, baiklah. Kita pun dah tahu apa yang dikatakan dengan legislatif ni dan siapa yang bertanggungjawab. Jadi, apa seterusnya? Saya rasa kita perlu tambah maklumat tentang ni lagi. Kita dah tahu siapa yang bertanggungjawab. Tapi, apa tanggungjawab badan legislatif tu sendiri ya? Ya, tak ya juga. Tapi kan, legislatif ni dah bermaksud perundangan. Tak apa. Apa kata kita cari maklumat tentangnya lagi. Kita tak boleh agak-agak je. Kita kena cari maklumat yang tepat. Tapi kat mana kita nak dapatkannya? Senang je. Kita boleh terus melalui internet ataupun di perpustakaan. Jom. Badan perundangan atau legislatif mempunyai tanggungjawab utama, iaitu menggubal atau membuat undang-undang, meminda sesuatu undang-undang, meluluskan undang-undang. Ketiga-tiga peranan ini dilaksanakan atas dasar kepentingan rakyat bagi mengekalkan keadilan dan kesejahteraan negara. Undang-undang amat penting bagi sesebuah negara untuk memastikan pentadbiran dapat dijalankan dengan berterusan dan mengekalkan keamanan negara.
Ketika di Parlimen, sesuatu perjumpaan itu akan dipengerusikan oleh speaker atau yang dipertua dan dihadiri oleh ahli-ahlinya yang lain. Di negara seperti Malaysia, mahkamah tidak boleh menyatakan bahawa sesuatu undang-undang yang dibuat oleh Parlimen itu adalah melebihi had kuasa Parlimen. Kebanyakan negara berparlimen juga ada kekebalan parlimen untuk anggota-anggota mereka. Ini untuk memastikan seseorang ahli parlimen tidak boleh didakwa untuk sesuatu pernyataan yang dibuat dalam Dewan Parlimen. Biasanya perundangan atau legislatif dicadang di Dewan Bawah Parlimen yang mempunyai lebih ramai ahli. Walaupun perundangan biasanya perlu diluluskan oleh kedua-dua Dewan Parlimen, Dewan Tinggi selalunya tidak boleh menolak perundangan yang berkaitan dengan hal-hal kewangan. Selepas sesuatu undang-undang itu diluluskan oleh Parlimen, ia perlu ditandatangani oleh Raja atau Ketua Negara. Dalam sesebuah negara berparlimen seperti Malaysia, Ketua Negara dan Ketua Kerajaan bukanlah individu yang sama. Dalam sistem raja berperlembagaan, Ketua Negara hanya memainkan peranan sebagai satu simbolik dengan kuasa sebenar dalam tangan Ketua Kerajaan. Walaupun perlembagaan negara-negara tertentu seperti Malaysia menyatakan Ketua Negara hanya bertindak dengan nasihat Ketua Kerajaan, sebenarnya nasihat itu hampir selalu diikuti. Ketua Kerajaan Negara Berparlimen dipanggil Perdana Menteri. Seorang Perdana Menteri mesti mempunyai keyakinan majoriti ahli-ahli Dewan Bawah Parlimen untuk memimpin kerajaan. Biasanya Perdana Menteri dilantik oleh Ketua Kerajaan, tetapi calon yang dipilih hampir selalu pemimpin parti politik yang menang dalam pilihan raya yang terakhir. Itulah kelebihan sistem pemerintahan negara kita ni. Hak rakyat paling diutamakan. Okey, kalau macam tu, macam mana kita nak suarakan hak kita? Contoh, kita nak luahkan pendapat atau beri cadangan tentang sesuatu hal kita nak minta kemudahan tempat tinggal kita? Memang boleh, tapi kita tidak boleh melalui pihak berkuasa terus. Kita perlu melalui proses-proses yang ditetapkan. Proses apa yang awak maksudkan tu? Kalau nak tahu, jom ikut saya. Jom. Dalam sistem pentadbiran negara berperlembagaan, Parlimen terdiri daripada Dewan Rakyat dan Dewan Negara seperti yang telah disebut pada awal rancangan tadi. Ahli Dewan Rakyat dipilih oleh rakyat melalui pilihan raya. Mereka dikenali sebagai ahli Parlimen. Biasanya pilihan raya akan diadakan 5 tahun sekali. Satu organisasi telah ditubuhkan khas bagi mengendalikan hal-hal pengundian. Organisasi ini ialah Suruhanjaya Pilihan Raya atau SPR. Merekalah yang bertanggungjawab menetapkan tarikh penamaan calon dan tarikh mengundi. Dewan Rakyat mempunyai seramai 219 orang ahli dan setiap ahli mewakili satu kawasan pilihan raya. Ahli-ahli dipilih atas dasar sokongan ramai melalui pilihan raya yang dibuat. Seorang ahli Dewan Rakyat mestilah warga negara Malaysia. Tidak kurang dari 21 tahun, waras fikiran, bukan seorang muflis, tidak mempunyai sebarang rekod jenayah. Dewan Negara atau Senet adalah rumah atas bagi Parlimen Malaysia. Seramai 69 ahli Dewan Negara atau lebih dikenali dengan panggilan senator, di mana hanya 26 daripada 69 tidak dipilih pengundian oleh negeri dengan 2 senator di setiap negeri persekutuan dan 43 lagi dilantik dan dipilih oleh Yang di-Pertuan Agong. Senator melihat draft undang-undang yang diluluskan oleh Dewan Rakyat di mana Dewan Rakyat dan Dewan Negara berada di Parlimen Malaysia. Kedua-dua Dewan Rakyat dan Negara perlu meluluskan draft undang-undang tersebut sebelum dihantar kepada Yang di-Pertuan Agong untuk diluluskan. Sekiranya Dewan Negara menolak draft sebelum ianya dihantar kepada Yang di-Pertuan Agong, ia boleh mengundang kelewatan meluluskan sesuatu undang-undang di mana kebiasaannya berlaku setiap tahun. Setiap daripada perhimpunan legislatif, 13 negeri memilih 2 senator.
tempoh jawatan ialah selama 3 tahun dan senator-senator hanya boleh dipilih sekali sahaja, berturut-turut ataupun tidak. Yang di-Pertuan Agong melantik 2 senator bagi wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan 1 lagi bagi wilayah Persekutuan Labuan di bawah nasihat Perdana Menteri. 40 senator yang lain tidak merujuk negeri dilantik oleh Sultan, juga atas nasihat Perdana Menteri. Individu yang dilantik mestilah warga negara Malaysia yang tinggal di Persekutuan, mempunyai pencapaian yang terpuji dalam kerjaya, perniagaan, industri, pertanian, aktiviti kebudayaan atau khidmat sosial, mewakili kaum-kaum minoriti atau kebolehan mewakili kepentingan pribumi seperti orang asli, tidak muflis menurut perintah kepada sebarang negeri luar, tidak menerima hukuman penjara selama setahun atau lebih, tidak pernah disaman melebihi RM2,000, tidak memegang posisi pembuat faedah masa penuh dalam khidmat awam. Seorang ahli tidak dibenarkan untuk memegang kedua-dua jawatan Dewan Rakyat dan Dewan Negara pada masa yang sama. Sebelum memegang kerusi di Parlimen, setiap ahli mesti mengangkat sumpah setia di hadapan Yang di-Pertua Dewan Rakyat dan Negara. Parlimen berhak untuk menambah bilangan senator kepada 3 orang setiap negeri, mengurangi bilangan atau menghapuskan terus jawatan senator untuk khusus negeri keseluruhan. Apa saja cadangan legislasi mesti diluluskan oleh Dewan Rakyat terlebih dahulu. Kemudian ianya dihadapkan ke Dewan Negara dengan 3 bacaan. Selepas proses ini selesai dan mendapat kelulusan dari Yang di-Pertuan Agong dalam tempoh 30 hari atau masa tiada persetujuan dari baginda dalam tempoh tersebut, rang undang-undang tadi akan menjadi undang-undang secara automatik. Macam mana? Aku rasa maklumat kita dapat ni dah cukup untuk topik kita tu. Aku pun rasa macam tu. Yang penting, kita dah memahami tentangnya. Mudahlah kita menjawab soalan rakan-rakan semasa pembentangan nanti. Betul tu. Dah lewatlah ni. Kita balik dulu lah. Okey, kita jumpa besok. Kau jangan lupa pula cetak gambar-gambar yang kita tangkap tadi. Yelah, aku ingat. Aku jumpa lagi. Okay?